السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك ونصلي ونسلم على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Ah uh, terima kasih kepada tuan pengerusi majlis tuan imam tuan bilal alijawatan kuasa surau al-ittihad dan seterusnya tuan-tuan uh, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pertama sekali sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnia daripada Allah azza wa jalla kita dapat bersama-sama pada malam yang berbahagia ini untuk kita berada di dalam majlis ilmu yang mana mudah-mudahan insya-Allah majlis ilmu kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah dan kita pada malam ini insya-Allah kita nak membincangkan sesuatu yang berkaitan dengan Al-Isra' wal-Mi'raj ha, Cerita pasal Isra' Mi'raj Walaupun Isra' Mi'raj ni Tiap-tiap tahun kita dah bincang tuan-tuan Tetapi kita tak pernah jemu untuk membicarakan lagi Sebab ia berkaitan dengan Rasulullah SAW Dan ia berkaitan dengan mu'jizat Yang sangat-sangat besar Ya Allah kurniakan kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Jadi tuan-tuan uh, di kesempatan malam ni juga insya-Allah saya buka ruang juga kepada tuan-tuan dan puan-puan kalau ada soalan nak tanya uh, boleh tanya uh, sebab al-maklumlah cerita Isra Mikraj ni tiap-tiap tahun. Uh, jadi mungkin ada persoalan-persoalan yang masih lagi bermain di minda dan pemikiran. Jadi kalau ada soalan anda boleh menghantar soalan melalui WhatsApp ataupun SMS. Ah ha, jadi siapa-siapa ada soalan boleh hantar soalan kepada saya di talian 019 324 1364. Saya ulang sekali lagi, siapa-siapa yang ada soalan anda boleh menghantar soalan anda kepada saya di talian 019 324 1364. Jadi diumumkan talian dibuka sekarang. Ha, Dah boleh hantar soalan insyaAllah nanti saya akan cuba respon persoalan-persoalan yang anda kemukakan. Ha, untuk kebaikan kita bersama insyaAllah. Ha, supaya perbincangan kita lebih interaktif. Ha, taklah sembang-sembang seorang pakai lena semua. Kan? Ha, jadi kalau duk tutup muka kan tak perasan. Nganga -ngang mulut pun tak perasan. Kan? <laughs> dia jenis, jenis jenis apa tidur mata jelek. Ah uh, tidur mata jelek, tengok ti, tengok celek kita duk ingat ke duk jaga orang mandi tidur. Mulut terbuka tak apa sebab tutup mulut kan. Uh, so jadi uh, kalau uh, uh, mengantuk ke apa boleh tanya insyaallah. Jadi kita adalah kita kata ada interaksi uh, antara saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Baik. Bila kita cerita tentang Israq dan Mi'raj, tuan-tuan Israq Mi'raj ni isu akidah Dia isu akidah sebenarnya Isu keyakinan dan kepercayaan Zaman sekarang ni, orang yang belajar sains Tak salah belajar sains Tapi kalau dia belajar sains kerana sains, masalah Sebab semua dia nak tengok ada bukti Setiap benda tu mesti ada bukti. Surat Merah ni ada bukti tak? Ha oh, tu so dia. Ada ke Ha dia, punya argument. Perjalanan tak usah cerita Mi'raj je, cerita Isra dulu. Cerita Isra ada menasabah daripada Makkah Al Mukarramah ke Baitul Maqdis yang jaraknya lebih kurang 1250 km? Zaman itu kapal terbang pun tak ada, apa pun tak ada. Yang paling kuat, yang paling laju kuda saja tiba-tiba Nabi boleh cerita bahawa pergi balik dalam masa sebahagian daripada malam macam tak logik tuan-tuan macam tak logik tetapi tak semua benda boleh fikir dengan logik tak semua benda boleh fikir dengan logik kalau semua fikir dengan logik memang hancur kita terutama perkara-perkara gaib yang kita tak dapat tengok dosa pahala nampak tak tak nampak pun Syurga neraka nampak tak Tak nampak pun Kalau fikir pasal logik je dia nak tengok Dengan mata saja Memang Hancur lah Sebab itu Al-Quranul Karim Dalam banyak ayat Allah cerita tentang Perkara-perkara yang ghaib Allah Ta'ala cerita benda yang kita boleh nampak Dan kita boleh buat kajian Yang nak memutihkan kebenaran Al-Quran itu sendiri jadi ada separuh yang Allah sediakan kepada kita ayat-ayat kauniyat Ayat-ayat astronomi Ayat-ayat yang berkaitan dengan geologi Ayat-ayat yang berkaitan dengan biologi Ayat yang berkaitan dengan matematik Ayat berkaitan dengan fizik Hak ni semua orang ahli sains ni boleh kaji ni Kaji, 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 kaji Betul macam Quran sebut Jadi Jadi macam mana dengan yang ghaib ni Yang kau niat kamu dah nampak kebenaran Maka disitulah nak mengajak kita untuk beriman kepada Allah. Tentuah. Sebagai contoh. Nah, ya, sebagai contoh, kalau kita lihat kajian seorang profesor embriologi. Embriologi ni embrio ni, dia punya hak dalam perut ni kan. Daripada sperma kan menjadi sekumpal darah, kemudian menjadi seketul daging daging pula tumbuh tulang pula tulang pula dibalut daging pula Quran cerita dengan tafsir secara terperinci seorang profesor embriologi bila dihidangkan kepada daya Quran yang berkaitan dengan kejadian manusia ni dia terkejut dia kata ambil mana bila cerita pada dia Quran yang turun 1400 tahun dulu dah cerita yang ni dia kata apa mustahil ianya daripada manusia sebab manusia mempunyai ilmu tentang embriologi ni pada abad ini saja dia tak tahu lebih-lebih sekarang ni baru tahu sekarang ni dulu mana ada tak saya kata dulu tuan-tuan awal-awal sebelum mereka lu pun ilmu tentang perut ni tak tahu sangat kan mana ada scan waktu tu ada scan tak sebelum mereka, lah Ada scan tak? Tak ada Pergi tengok bidan ni Bidan tengok perut ni Perut bujong ke Perut bulat ha, Nak tengok anak lelaki Nak perempuan Bujong ke bulat Kalau bujong tu lelaki perempuan Tanya orang lelaki mana Nak tahu orang tanya orang perempuan ni Dia pun mengandung Orang lelaki mengandung tak beranak Jadi maknanya Itu Berapa tahun Berapa puluh tahun baru Kita ilmu tak apa nak ada lagi tambah-tambah 1400 tahun. Mustahil. Boleh cerita apa yang berlaku lampau ni? Maka profesor tu akhirnya dia serenda, akhirnya dia tabik, akhirnya dia mengucap dua kalimah syahadah. Sebab apa? Hak dia kaji sain tu, Quran dah bagi tahu 1400 tahun dulu. Jadi nak ceritanya tuan-tuan, orang yang dia lihat pengkajian-pengkajian duniawi ni, dia lihat kebenaran Quran. Jadi kalau benda yang ghaibi takkan tak boleh terima. Bahkan kalau ikut perjalanan Nabi SAW pun Kalau sekarang ni lagi lah kita boleh terima Sebab sekarang ada kapal terbang kan Daripada 1250 km lebih kurang Berapa jam boleh ambil? Dua jam boleh sampai? Boleh kan? Kau naik kapal terbang? Boleh Oh naik kepada Mi'raj Naik sampai ke Setul Muntaha Kelajuannya lebih daripada kelajuan cahaya cahaya tu kita tengok laju dah cahaya bulan tuan-tuan sampai ke bumi cahaya bulan nak sampai ke bumi tu dia ambil masa 1.4 saat Bam, sampai ke, ke bumi lah cahaya matahari tu yang lebih kurang 150 juta kilometer daripada kita ni dia ambil masa 8 minit dengan kelajuan cahaya boleh sampai ke kita jadi boleh tak kelajuan itu lebih daripada cahaya Makna mudah sangat bagi Allah Ta'ala Sebab itu isu isu Isra' Mi'raq ni tuan-tuan Saya nak sebut tadi Pertama sekali isu akidah Isu akidah Isu keyakinan dan kepercayaan Kepada Allah Ta'ala yang boleh buat segala-galanya Sebab itu kita lihat ayat surah Al-Isra' yang pertama Kalau kita bincang Isra' Mi'raq Kita takkan lupa baca ayat ni Sampai dinamakan surah yang ke-17 dalam Al-Quran, surah Al-Isra. Ayat yang pertama Allah Taala sebut, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi Laylam minal masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim Allah Ta'ala kata Maha suci Allah Yang memperjalankan hambanya Cuba tengok ayat tu tuan-tuan Allah Ta'ala kata Nabi berjalan sendiri kah? Ya? Tak kan? Allah Ta'ala kata Maha suci Allah Asra bi abdi Yang memperjalankan hambanya Maknanya Hak Nabi berjalan tu Yang Allah yang buat Allah yang memperjalankan Nabi jadi orang yang beriman pada Allah sami'na wa ata'na macam Sayyidina Obakar As-Siddiq. Sayyidina Obakar ni bila mana Abu Jahal pergi jumpa dia bagi tahu. Tentang cerita yang Nabi cerita. Abu Jahal baru cerita dekat Abu Bakar, Sayyidina dia, Muhammad lah dia kata, "Mi member kamu ni, member hang ni." Boleh ke dia cerita dia berjalan no, daripada Mekah pergi Palestin Malam tadi balik lah pagi duduk dah sini dah Kan dia pergi cerita dekat Abu Bakar Pelik kata pelik ni Kawan hang lah bukan kawan orang lain Kan Abu Bakar kata siapa cerita Muhammad lah apa lagi Apa kata Abu Bakar Kalau Muhammad cerita lebih pada tu aku percaya Kalau dia cerita naik atas langit aku percaya Nampak tak tuan-tuan Keibanan Abu Bakar yang disebut sebagai As-Siddiqah As-Siddiq yang sangat-sangat benar Tuan-tuan Dia membenarkan Nabi SAW Sebab keimanan dia sangat-sangat tinggi Tuan-tuan Antara orang pahala paling banyak dalam dunia ni Bakar. Nabi of course lah Bakar paling banyak Sebab apa? Sebab dia mula-mula masuk Islam yeah? Dan dia pula ajak sahabat-sahabat masuk Islam Jadi maknanya Kata Nabi mansana sunnatan hasanah falahu ajruha wa ajru man amila biha siapa yang buat benda baik dia dapat pahala dan dia dapat pahala di atas orang yang ikut dia buat benda baik macam kita lah kalau kita anjurkan satu benda baik kita dapat pahala kan orang tengok kita buat orang pun tiru maka satu generasi tiru kita dapat pahala sebab dia tiru kita orang lain pula tiru kau tu pula dapat lagi pahala orang lain pula tiru lagi pahala kita akan berkembang. Saya banyak pahala tak? Banyaklah. Sebab dia di antara orang yang mula-mula peluk Islam. Dia yang mengajar kebaikan. Dia yang ajak sahabat-sahabat lain untuk masuk Islam dan sebagainya. Macam kita nak main bulan Ramadan ni tuan-tuan. Bulan Ramadan. Saya nampak satu benda yang kita kurang. satu benda yang kita kurang dalam bulan Ramadhan apa dia bulan Ramadhan kurang Tarawih cantik tak nah, masalah Tadarus cantik tak tidur malam kita Qiyam Ulayl pun Alhamdulillah cantik baca Quran tiga kali sehari eh apa tiga kali sehari pula tiga hari sekali khatam kan cantik satu benda ya tuan-tuan sunnah Nabi yang kita tak buat apa dia apa dia satu sunnah Nabi yang kita buat pun sikit-sikit tak buat perhabis apa dia? ha? bagi makan? eh lah bagi makan jenuh tuan lah bagi makan kesedaran tu dah banyak kalau zaman dulu orang buat moreh lebih kan? moreh ah, alah tak? lah ni memang buka puasa tu orang bagi makan Ah, saya di di di, di Bangi tu kadang kalau bukan ah, bukan covid bulan ah, tahun lepas lah tahun lepas memang tak ada kan tahun satu lagi tu makna setiap malam tu mau ada tak kurang 1500 orang buka puasa saja kan yeah. sekarang ni galak orang memang belum belum boleh nak bagi makan orang buka puasa ada dah banyak dah dulu arak ya buat ingat saya masa, masa saya mengaji dulu saya kalau bulan Ramadan ni memang saya tak masalah biasa saya waktu lain saya, saya masak bulan Ramadan kunci pintu dapur pasal apa tiap-tiap malam tiap-tiap malam ada iftar ada orang bagi makan makan mereka bukan sikit-sikit tuan kambing tuan tiap-tiap malam makan kambing tu dia buka puasa ha, jadi selamat mereka memang Arab Depa dulu lagi mereka cukup suka sebab apa? sebab dapat pahala macam orang yang berpuasa tanpa mengurangi pahala itu sedikit pun kan? clear? baik satu tuan-tuan yang disebut oleh Imam Malik dan juga Az-Zuhri dia kata aku pelik dengan orang Islam mereka kata mereka ikut sunnah Nabi Tapi Nabi tak pernah tinggal Iktikaf Tapi orang Islam jarang beriktikaf Iktikaf 10 Terakhir Ramadhan Bukan setakat masuk Iktikaf itu mulih juga lah Lahzah masuk-masuk Iktikaf itu keluar balik Tak Yang dicerita Nabi SAW 9 Ramadhan Nabi eh? Ha? Sebab Ramadhan ni mula disyariatkan tahun 2 Hijrah Nabi wafat tahun 11 Hijrah Mana 9 kali Ramadhan Nabi Sembilan kali sembilan sembilan itu Nabi tak pernah tinggal I'tikaf sepuluh Tak akhir Ramadan Dan tahun yang terakhir Nabi I'tikaf dua puluh hari Sebelum tu sepuluh Sepuluh-sepuluh Tahun tak akhir dua puluh hari Berarti Imam Malik kata Aku heran dengan orang Islam Yang mengaku ikut sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tapi Nabi I'tikaf di bulan Ramadan depa tak I'tikaf ha, Jadi tahun ni kita buat Boleh heran tak? Kalau dibenarkan lah Saya rasa benar dah kot Covid pun makin kurang dah Dia punya apa Vaksin pun dah sampai dah Kan Ah, ha, kamu, Semua daftar dah Tak daftar lagi Daftar dah nak, nak ambil vaksin ni Tak daftar lagi Nampak tak agak ni <laughs> Dia terpengaruh dengan anti vaksin kan <laughs> Jadi uh, Mana mudah-mudahan Ramadan tahun ni Dia balik macam zaman-zaman dulu cuma mungkin jaga SOP okey lah kita genaskan tuan-tuan 10 -tuan. yang tak akhir Ramadan tu kalau gamak susah nak mari kita buat buat ni buat borang siapa nak main duk ni ha, kita buat program malam tak dalam salah program penuh insyaAllah malam dengan tadarus dengan kaya mulai dengan tarawih ke apa siang siang dia nak tidur lena kan buat baca kitab ke apa ke kan? Kan, sedap sedap habis eh, 10 hari bukan lama mana kita berjaya menghidupkan suhan Nabi tiba-tiba kita yang mula buat tuan, -tuan. orang lain tak buat lagi orang lain tak buat lagi kita mula buat orang tengok kita buat orang tiru banyak tak lah pahala kita dapat banyak tak lah? lepas tu satu Malaysia tiru banyak tak lah pahala Allahu Akbar ha, tu cara nak dapat pahala gitu. jadi tuan-tuan Abu Bakar As-Siddiq banyak pahala dia orang yang paling membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tu pun kadang-kadang orang cerita tentang Sayyidina Abu Bakar, Allah cerita yang tak sepatutnya pada Sayyidina Abu Bakar. Macam cerita yang diceritakan secara masyhur dalam kalangan masyarakat kita. Kan? Raja orang nak cerita. Cerita apa? Ha, Sayyidina Abu Bakar ni bila Rasulullah wafat, dia jadi khalifah, waktu tu dia pun nak menghidupkan sunnah Nabi. Bila nak hidupkan sunnah Nabi, dia pun tanya kepada Aisyah Aisyah anak dia kan isteri Rasulullah apa lagi sunnah Nabi yang ayah tak buat tolong habang Ahzad maka Aisyah pun bagi tahu ayah ayah buat semua dah sunnah Nabi satu lagi sunnah Nabi ayah tak buat iaitu Nabi dulu di, di pekan di pasar Madinah tu ada seorang Yahudi yang dia buta dia miskin dia minta sedekah tapi dia duduk kutuk Islam dia kutuk Nabi tapi Nabi bagi dia makan tiap-tiap kali Nabi jumpa dah Nabi dia bagi makan ah, jadi ini ni ayah tak buat lagi Sunnah Bakar pun pergi cari pergi-pergi cari-cari kan jumpalah Yahudi buta tersebut Yahudi buta miskin minta sedekah kutuk Islam oleh kerana nak ikut sunnah Nabi SAW Sayyidina Bakar pun pergi ambil lah makanan suap Yahudi ni makan bila Yahudi ni makan Yahudi ni tanya siapa kamu main anta who are you kamu siapa maka Sayyidina Bakar pun kata akulah orang yang suap kamu selalu maka dia kata dah aku rasa lain walaupun aku tak nampak tapi aku dapat rasa perbezaan yang orang sebelum ini dengan kamu akhirnya barulah Sayyidina Bakar Uh, dia teringat Nabi dia pun menangis dia kata ya betul lah aku bukanlah orang yang suap kamu sebelum sebelum ini tapi orang yang suap kamu sebelum ini telah wafat dialah Rasulullah yang kamu kutuk dia yang kamu hina dia dialah suap kamu dan aku ni pun sebab aku nak hidupkan sunnah dia lah aku suap kamu kalau tidak aku pun tak kelapak nak suap eh? oh, tu bahasa kita betul ya lah tu Tentuan <laughs> akhirnya Yahudi ni lengkah cerita dia masuk Islam tuan-tuan dia dengar lah cerita ni haa huh? Dengar kan? Cerita masyhur kan? Cerita ni cerita palsu. Cerita palsu. Yang nak menampakkan keburukan Sayyidina Abu Bakar. Nampak tak tuan-tuan? Nampak tak yang nak menampakkan keburukan Sayyidina Abu Bakar? Tak mana nampak? Loh, hamba tak nampak lagi penat saya cerita ni. <laughs> tak nampak lagi ke? Kan? Kat mana yang cerita ni menampakkan keburukan Sayyidina Abu Bakar? Tak mana? Ya, saya nak bakar bohong. Siapa kamu? Aku orang suat kamu sebelum ni ya. Bohong tak bohong? Saya nak as-siddiq tuan-tuan. Kena ingat asdiq. Boleh ke dia ni jenis kalau saya bakal bohong lagu tu kita lagi lah boleh lagi lah kan? Jadi maknanya cerita ni kalau kita cek balik tak ada sanad langsung. La asralahu tak ada. Mai mana tak tahu cerita ni. Tapi dia masyhur sahaja. Dan rupa-rupanya dalam cerita ni nampak macam cantik. Oh seronok lah kalau Yahudi masuk Islam. Nampak macam cantik. Rupa-rupanya tengah-tengah cerita satu jarum berbisa yang nenek gambarkan kepada kita betapa sahabat Nabi SAW alaihi wasallam pun kaki bohong. Oh ni berat, berat. Ha, hati -hati. Cerita -cerita hati -hati. Hmm. tuan berat. Ah, kena hati-hati. Cerita-cerita ni kena hati-hati. Hmm. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga dia digelar As-Siddiq. Tu Sayyidina Bakar, orang yang hebat. Dia kata Nabi Muhammad bukan takat pi Palestin tu, no. kau naik atas langit baru percaya. Dia t -t tak diberitahu lagi kepada dia tentang perkara tersebut. Sebab apa? Sebab keimanan kepada Allah peringkat yang paling tinggi. Sebab tu kita tengok tuan-tuan. Saya nampak bahawa isu masyarakat kita pada hari ini apa-apa yang berlaku isu masalah sosial ke masalah perzinaan ke masalah riba ke masalah rasuah ke masalah apa pun sebenarnya dia berita, berita tolak daripada akidah makin, makin menipis akidah kekuatan keimanan keyakinan kepada Allah Taala tu tak cukup kuat menyebabkan dia sanggup melakukan perkara-perkara yang mengundang kemurkaan Allah. Dia pun tak tahu dia tahu tapi dia tak sampai keyakinan yang betul-betul. Sebab kalau yakin betul-betul tuan-tuan Allah tak berani kita nak buat benda-benda yang yang Allah larang, betul tak? Sebab tu kalau kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam 13 tahun di Mekah al-Mukarramah, Nabi tanam bab akidah. Pegang betul-betul sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ni cerita pada mereka bentuk mereka didik mereka tentang persoalan akidah ha, dan syariat Allah Subhanahu wa taala pun kalau kita lihat turun selepas daripada tu ha, turun selepas daripada tu syariat tentang banyak syariat ni diturun masa zaman madaniyah syariat puasa syariat haji dan sebagainya yang awal pun turun masa makiyah adalah solat solat awal solat paling awal lah ha, sebab tu solat ni paling utama tu kan? baik jadi Uh, isu utama kita sebut saya nak terih pada isu je malam ni sebab nak cerita Islam Arab malam panjang tiap-tiap tahun kita ada cerita benda tu jadi saya nak pergi pada isu je lepas tu saya kata tadi kalau tuan-tuan ada soalan tuan-tuan tanya tuan-tuan whatsapp pada saya, insyaAllah saya akan cuba respon. Ha, saya tak nak cerita secara terperinci macam yang dicerita yang dalam kitab tuan-tuan boleh baca kitab ha, kalau baca kitab sirah lagi lah dia akan cerita semua ha, baca kitab hadis pun dia akan cerita semua Ha, jadi cuma malam ni oleh kerana ke, keterbatasan waktu kita hanya cerita isu apakah pengajaran iktibar yang kita boleh ambil daripada al-Isra wal-Mi'raj yang berlaku bila tuan-tuan berlaku bila Dua-dua Rajab eh dua Rajab ke eh? Wallahu a'lam Dari sudut tarikhnya para ulama tidak bersependapat ada kata bulan rejab ada kata bulan ribul awal ada kata bulan syawal tarikh secara exactly para ulama tidak bersependapat cuma yang kita sambut ni bulan rejab ni yang yang panggil apa sambutan yang masyhur sahaja bukan nak kata tepat tak tahu kita tak tahu tepat yang mana tarikh sebenar kita tak tahu tetapi yang masyhur kita sambut bulan rejab dan 27 rejab sebab tu saya heran ya. bila mana ada orang dia buat sembahyang sunat 27 rejab pun ada. orang panggil sembahyang sunat Israq Mi'rat saya tanya mana ni kan 27 rejab tu ada sembahyang sunat Israq Mi'rat ada mandi Israq Mi'rat tu dia ada puasa Israq Mi'rat la ilaha illallah kalau betul-betul Israq Mi'rat bila 27 Rejab tu tidak disepakati oleh para ulama. Kamu nak buat bila? <laughs> Kalau betul-betul ada. Tentu tuan Nak puasa puasa lah tak ada masalah bulan Rejab memang sunat so, puasa dia bulan-bulan haram. Tapi jangan ada kaitkan bahawa mesti puasa sepenuh Isra Mikraj. Kalau puasa sepenuh Isra Mikraj nak puasa bila? Kita sebut tadi ulama khilaf banyak pandangan tentang tarikh, tidak ada kesepakatan. Yang kata bulan bulan berapa betul-betul Isra Mikraj tu? Yang pastinya dia berlaku sebelum hijrah Nabi SAW Itu sepakat Ia berlaku sebelum hijrah Nabi SAW Lepas kematian Khadijah dan juga Abi Talib Itu sepakat Tetapi exactly tarikhnya tidak sepakat Jadi kalau kita menjadikan ibadat khusus pada tarikh tertentu Atas alasan apa? Sampai ada pula semayang selamera Apa cerita ni? Kan? Ha, jadi tak bolehlah kita tambah-tambah -tambah satu benda yang tidak ada nak solat solatlah okeylah solat sunat ni paling tidak solat sunat mutlak okeylah kita perbanyakkan solat tak ada masalah bulan rejab perbanyakkan solat sunat alhamdulillah kita perbanyakkan puasa alhamdulillah kan ya. ha, sebab saya nampak kadang-kadang bila mai bulan rejab ni saya tak tahulah sampai bila nak selesai ada dua golongan dalam masyarakat kita satu golongan yang keras satu golongan cayang. satu golongan yang keras sangat satu golongan yang cayang sangat kita kalau boleh keras sangat memang kita tak mau cayang sangat memang kita tak mau kita nak khairul umur awsatuha sebaik-baik perkara di pertengahan dia keras sangat macam mana keras sangat ni semua tak boleh semua bidah bulan rejab ni banyak hadis palsu fadilat-fadilat tentang puasa rejab palsu jadi jangan nak puasa jangan nak buat dia kata benda ni tak ada asas pada Nabi SAW tu doa Allah mabalikna Ramadan Allah mabarik fi rajab oh ni juga tak sabit ni hadis daif so tak boleh pakai tak boleh guna oh ini orang yang keras sangat batu semua dia tolak doa dia tolak puasa dia tolak hadis palsu pun dia tolak maknanya yang jernih pun dia tolak yang keruh pun dia tolak tolak semua satu golongan lagi pula cayak cayak macam mana dia terima semua kan right? amalan pun dia terima hadis palsu pun dia terima siap bagi tahu lagi puasa 3 hari pertama mula rejab dapat pahala 700 tahun ha, dapat pula sungai sungai rejab dalam syurga dia terima semua macam tadi lah terima semayang sunat israq mi'arat kan hak amalan tu bagus dah tapi hak penerimaan hak palsu pun dia terima juga hak ni, ter, hak ni jadi macam mana jernih pun dia ambil keruh dia ambil hak tadi Jernih pun dia buang Keroh pun dia buang Jadi kita ni kalau boleh nak ambil yang tengah-tengah Apa dia? Ambil yang jernih Buang yang Yang keroh Hak benda palsu tu kita buang lah Hadir-hadir palsu tu kita buang Tetapi amalan jangan buang sebab dalam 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 kepalsuan tu ada juga yang benar yang sahih contohnya apa contohnya bulan rejab termasuk dalam bulan haram bulan haram dimuliakan oleh Allah jadi banyak kalah ibadat Antara ibadat yang paling utama Puasa lah Apatah lagi dekat dengan Syakban dan juga Ramadan Jadi kita membanyakkan puasa Kita hanya tolak hadis palsu Tetapi kita terima amalan-amalan yang kita boleh laksanakan Kita ambil yang jernih tolak yang Yang keruh Doa Allahumma barik lana fi rajab wa syakban Wa balighna Ramadan Orang kata ni hadis da'if Betul hadis da'if tapi salahkah berdoa dengan hadis da'if? Salah tak salah? Ha? Eh? Salah tak? Hmm, tak jawab. Salah tak? Saya nak tanya tuan-tuan eh. Okey, nak tengok salah ke tak salah saya si nak tanya tuan-tuan. Habis waktu ah. <tihan> Lajak saya. Eh? saya nak <tolak> tanya tuan-tuan, eh? katakan Uh, tuan tuan ni ada appointment doktor. Cak gini pukul 9 kan pukul 9 tuan tak tu ada appointment doktor kan saya duduk tengah ceramah Tonton doa ya Allah bagilah ustaz tu muntah awal sikit ya Allah <guluh> bagilah hati dia tu uh, Tegak tergerak untuk berhenti awal supaya aku dan dengar ceramah dan pi doktor Dua-dua aku nak kalau boleh Aku tak mahu lah sayang Kau nak tinggal ceramah pun nak tinggal Doktor pun lambat Aku tak mahu lah Aku nak on time je Jadi ya Allah bagilah Ustaz tu boleh ceramah habis-habis sikit Aku boleh selesa Pi jumpa doktor pun selesa Baik senang-senang Boleh tak doa macam tu? Boleh tak? Boleh tak? Salah tak? Salah kan? Tuan-tuan berdasarkan hadis mana? Hadis palsu Mana ada hadis tuan-tuan? Mana palsu pula? Jadi tuan-tuan mengaku ya boleh boleh. Jadi maknanya doa ni kalau tak ada hadis pun boleh doa. Selagi mana kita doa benda yang yang baik. Apa tak lagi hadis doa apa masalahnya? Dia minta apa? Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah berkatilah kami bulan Rajab. Salah lah minta berkat? Tak salah kan? Kalau minta Nabi Hawai pun tak salah tuan-tuan kata tadi. Kan? <laughs> ni pula minta nak berkat bulan Rajab. Salah apa? Wa Syaban dan berkatilah kami bulan Syaban. Salah lah. Tak salah wa balighna ramadan sampaikanlah kami pada bulan ramadan salah tak tak salah tu timu isu apa sampai tak nak doa pun tak boleh kata hadis ni dhaif eh lah apa semua ha ni kita kata keras sangat kematu ditolak semua tu saya kata tadi kita ambil yang jernih buang yang yang keruh kita ambil pertengahan hak, kalau hak terima hadis palsu pun kita tak mau juga palsu tak mau lah kan dhaif eh boleh lagi jadi tuan-tuan yang -tuan, -tuan rahmat Allah jadi Benda ni nak kena mengajilah supaya kita benar-benar faham. Baik, balik pada cerita kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum di Isra Mi'rajkan. Nabi menghadapi pelbagai ujian. Ujian yang sangat besar. Kita sebut tadi kematian uh, Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, kematian Abi Talib. Nabi pergi Taif, orang Taif lontar Nabi dengan batu. Berdarah-darah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang waktu tu Nabi angkat tangan berdoa kepada Allah Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas Nabi angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala walau ada tawaran daripada malaikat nak hempak penduduk Taif tapi Nabi tak terima Nabi mengharapkan supaya generasi yang lahir daripada tulang sulbi mereka itu beriman kepada Allah Nabi dengan sahabat di pulau selama 3 tahun tuan-tuan. Pulau tak ada jual beli, tak ada nikah kahwin. Sampai nak beli, nak beli apa pun tak boleh. Bayangkan satu riwayat disebut dalam kitab Fiqh Sirah An-Nabawiyah Al oleh almarhum Al-Syeikh Dr. Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti. Bagaimana seorang sahabat namanya Sa'ad bin Abi Waqas ketika mana dia pergi buang air kecil waktu pemulauan tersebut. Lapak tak tahu nak kira dah Buang air kecil tu terdengar Air tu kena satu benda keras Tok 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 Dia pun lepas istinja apa semua Tengok oh ada kulit unta yang kering Tak ada nak makan ni eh. Ambil kulit unta tu basuh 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 tuan, tuan bakar bakar Makan tiga hari tahan Boleh makan Sebab apa? Sebab dah tak ada apa nak makan jadi suasana yang begitu perik dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Jadi peristiwa al-Isra Mi'raj kata ulama adalah sebagai satu bentuk hiburan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam linuriyahu min ayatina. Untuk Allah tunjuk tanda-tanda keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tentuan orang yang yang apa yang ambil bidang astronomi. Dia tengok langit, dia cerap tengok bintang, dia rasa macam mana? Ha? Ta tak ajub tak? Oi oh, seronok tuan-tuan. Kita kadang boleh bayang macam cerita-cerita dongeng oh. Kita naik atas, naik ke, ke bintang-bintang daripada bintang ke bintang kan. Nampak eh suasana tu nampak hebat. Allah Taala nak tunjukkan hiburan, kebesaran Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan diperjalankan pada satu malam saja tuan-tuan. Pergi ke Baitul Maqdis dan seterusnya. Isra itu Rehlatun ardiyah, perjalanan bumi. Tu Isra. Mi'raj itu adalah Rehalatun Samawiyah Perjalanan langit Sampai ke Sidratul Muntaha Melepasi langit yang ketujuh Baik, tuan-tuan yang terahmati Allah SWT sekalian Jadi kita lihat di situ Nabi SAW Allah Taala sebut Subhanalladzi asra bi abadihi maha suci Allah Perkataan subhana itu sendiri menunjukkan satu benda yang luar biasa. Satu benda yang ta'ajub. Yang berlaku. Sebab itu kita kalau benda-benda yang kita ta'ajub, kita akan sebut apa? Subhanallah. Nah, ha, betul tak? Ha, kita tengok aksiden tuan-tuan. Ha? Tengok aksiden, kita sebut apa? Tengok orang tu selamat. Kita sebut? Subhanallah. Kita tak kata asafrullah pasal selamat. Ha, kita tak kata macam tu. Kan? Ya? Ini ada soalan ni. Soalan sini ke soalan di luar ni Sebab tiba-tiba soalan yang tak ada kaitan dengan tajuk kita ni Dia kata ustaz Assalamualaikum prah Assalamualaikum Saya dalam musafir ni Musafir? Tak saya seorang musafir tak Esok bolehkah saya tak solat Jumaat Hanya solat jamak takdim dalam bilik hotel hmm. Sebab salah solat jamak kasar ni banyak Soalan Takak yang saya, do, saya do, duduk, saya duduk mengajak saya duduk mengajak tuan-tuan Dah berapa tahun dah saya, saya saya mengajak Dah 25 tahun dah Kan uh, Kalau dalam media tu Saya start tahun 1999 Dalam TV dan radio Tu pun dah 20 tahun dah kan? Setakat rancangan yang saya bawa Saya rasa kalau rancangan bab solat Hak tu dulu lagi Hak tu soalan tak berhenti. Tak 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 soalan. Pernah sekali tu dalam radio. Dululah dulu saya ingat dulu. Dulu radio lah. Ha. Radio satu tu. No. Radio satu. Pukul satu setengah tengah hari dan jangan dinamik. Satu lagi waktu petang pukul enam suku sampai pukul tujuh. Alah orang panggil National FM kan. Dulu panggil radio satu. Jadi cerita buat solat. Tuan-tuan baru habak tajuk. Tajuk sujud sahwi. Saya baru nak beri salam. Assalamualaikum. Tring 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 tring, Telepon saya angkat siapa? Pak Cik Kasah daripada daripada Kedah. Pak Cik Kasah tak ada lah lama dah tak ada. Dulu saya ingat nama dia sampai sekarang Pak Cik Kasah. Sebab apa? Dia kerap telefon. Macam la lah kalau la ni Arjun telefon uh, Mamu apa Omar Abdul Majid kan? Apa, apa apa siapa lagi? Apa Haji Tukinon. Uh, esok kau tak dengar suara dia pun mesti kita ah uh, terasa kan. Dulu saya ingat radio Pak Cik Kasah. pernah dengar Nak nama tu. Tak dengar? Tak dengar? Oh ni ke Pak muda-muda belakang ni Pak umur 18 semua ni Ia Tak dengar? Saya <laughs> cerita mungkin 5-16 tahun lepas ni Kan? Dia, dia kerap telefon Tapi kalau kita buka soalan Kita buka tajuk solat tuan-tuan berjabu soalan macam-macam Bukalah tiap-tiap hari Bak solat pun tiap-tiap hari soalan banyak Sekali itu saya bincang bak Al-Quran dan Zain Siapa Bersia, pun tak <laughs> Cerita bak Quran dan Zain tak tahu gua berat kan macam mana kau tak tahu nak tanya apa tak tahu nak tanya sebab apa mungkin beratlah. lah mungkin beratlah. lah Quran dan sain sebab dia tak buat benda tu itu fakta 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 kan <tid> tak ada lepas telefon tapi kalau buat solat oh banyak ni soba tanya buat solat soalan apa buat solat ni musafir musafir jawapannya boleh lah musafir ni dia gugur daripada kewajipan Jumaat Dia nak pergi Jumaat boleh tapi dia nak ambil rukhsah untuk tidak solat Jumaat pun pun boleh. Maknanya dia solat tapi jangan tak solat langsung. Dia kena solatlah. Dia kena solat Zuhur. Ha? Uh, qaw, uh, solat Zuhur dan uh, dan Asar secara jamak sama se ada jamak taqdim ataupun jamak taakhir selagi mana dia berada dalam musafir tidak ada masalah. Baik. Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Taala sekalian. Jadi Nabi SAW diperjalankan dari masjid haram ke masjid aqsa kita sebut tadi bila Allah sebut bi abdihi asra bi abdihi perkataan abdun itu tuan-tuan dia merujuk kepada roh dan jasad sebab golongan orientalis maka masuk juga Mereka kata oi kita kena terima ni cerita betul Isra Mikraj ni tetapi Nabi Muhammad dia ha, di Isra dengan roh nampak dia masuk gitu ha, mula dia kata diterima itu pokok pur orientalis Ha, dia masuk sebab orang Islam kalau tak terima dia tolak terus. sebab apa? Sebab ni bercanggah al Quran. Kalau kamu tak terima kamu kufur. Sebab dia sebut dalam Quran. Jadi cara orang talis masuk macam mana? Dia terima dulu. Bila dia terima, kita rasa nak baca kan? Oh boleh. Betul. Isu merak berlaku. Tapi dia masuk sikit. Dia kata berlaku secara mimpi. Tuan-tuan. Kalau mimpi nak benar tak kat mana? Allah Ta'ala mula ayat subhana tu menunjukkan ketajuban tu bukan Kelas mimpi lah kalau setakat mimpi tuan-tuan malam tadi tuan-tuan tidur mimpi bagaimana <tuk> <tuk> daripada kulim tu lepas mekah dah apa? Siap dengan tawaf lagi tengok oi seronoknya tawaf dia kata. orang tak ada kan selang-selang jaga seronok syok dia jaga-jaga lah aku mimpi rupanya sampai Mekah dah pun kalau mimpi tentu bukan isu tak perlu cerita satu benda yang tak ajuk. Semua orang boleh terima tuan-tuan. Masyarakat Quraish pun dia terima bulat-bulat. Kau cakap mimpi. Mereka tak gaduh nak menentang kan tuan. Tak gaduh Ha? Yang nak ejek Nabi tak gaduh lah. Kau cakap mimpi. Mereka boleh terima. Tetapi ia berlaku dengan roh dan jasad. Apatah lagi penggunaan perkataan abdihi. Perkataan ain, ain badal. Hamba. Allah Ta'ala memperjalankan hambanya. Bila sebut hambanya, dia merujuk kepada roh dan dan jasad roh dan jasad. Nabi sallallahu alaihi wasallam dia juga merupakan hamba Allah yang melaksanakan ubudiyah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. So apa tak lagi kita? Nah, jadi nabi diperjalankan dengan roh dan jasad. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi yang pertama saya nak sebut isunya isu akidah, keimanan dan keyakinan. Sesuatu yang gaib yang kita tak nampak tapi kita percaya sebab Quran cerita. Kalau yang ni kita tak percaya tuan-tuan, kita akan tak percaya bagi banyak. Sebab tu hari ni wujudnya golongan-golongan etis. Dia kan orang Melayu ada golongan etis. Ada tuan-tuan. Ada. Dia tak percaya pada Tuhan. Dia tak percaya pada benda gaib ni. Tak percaya. Dia tak percaya. Dia tak nak beriman pun. Ha ini. Dah wujud dah golongan etis ni, dia tak berpijak pada bumi yang nyata dia tak berpijak pada bumi yang nyata sebab tu dalam kitab-kitab akidah dia bincang lama dah menang ni etis ni daripada dulu lagi, bukanlah dulu dia panggil mulhid mulhid, dia kaji mempersoalkan macam diceritakan dalam kitab Ad, Adur Thamin contohnya satu cerita contoh menarik dinisbahkan kepada Imam Abu Hanifah tapi itu cerita yang kita boleh ambil pengajaran dia ber, uh, bergaduh ataupun berdialog ber dengan etis etis tu kata ayn Allah di mana Allah setiap benda ada tempat dia jadi kalau ke semua Allah Allah di mana cuba tunjuk aku di mana Allah tuan, -tuan kalau orang tanya kita aku tu cuak kalau dia jawab eh? orang <tod tod> tanya hang duk beriman pada Allah yang tunjuk saya Allah ke mana kan kita kata mana boleh tengok ah, aku nak tengok buat macam mana tapi Abu Hanifah dia guna mantik bila kena orang macam ni tak percaya pada Tuhan Bagi dalil bukan dia mau Kata qul huwa Allahu nak terima tak? Lah. <laughs> nak terima tak? Lah. Tak akan terima hanya Kan? Dia bagi menteri menteri juga Okey, Kamu ada nyawa lah, tak? Kamu ni ada nyawa tak? Ada? Ada roh tak? Ada Roh kamu duduk kat mana? Duduk kat kepala ke? Duduk kat perut ke? Duduk kaki ke? Ha, boleh jawab tak? Roh duduk kat mana? kan? Macam cerita peramdi kan kata kan? Di manakah ia? Eh? Kekuatan hang tuahnya <laughs> di mana? di kerisnya kah? Kan? <laughs> ya ni, okey roh kamu ada. Di mana roh kamu? Di kepala kamu kah? Atau di pinggang kamu kah? Atau di kaki kamu kah? Tergamam yang kata yang kata etis ni. Ah nak bagi tahu kamu bukan semua benda kita boleh tunjuk tempat dia. Dia ada, kita tahu dia ada Tapi nak tunjuk tempat kita tak tahu Tak tunjuk tempat dia Macam kita makan derian tuan-tuan Eh lah ni derian tak kat sini Ada? Nama ada? ada ha? Cik sikit, sikit eh ya? Belah nu banyak lah saya tengok ni ha, Musang kingnya ada IOI dah ada ada. Dia punya duri hitam pun Dia punya udang merah Tuan-tuan <laughs> kita yang sedap Sedap yang kata derian tu kat mana? Kat lemak dia kan? Bila makan rasa lemak kan? Contohnya tunjuk lemak kat mana? <laughs> dia tunjuk tak? Tobat tak kali tunjuk ya. Tapi weh lemaklah. Mana lemak hati aku? Tunjuk, tunjuk. Aku tak cerita nak cerita tunjuk aku tak hati tapi aku rasa lemak dah sedap. Ha itu. <laughs> Baik. Yang kedua. Etis tu tanya lagi. Kamu kata Allah itu tiada permulaan, tiada kesudahan. Tak menasabah, tak logik. Setiap benda mesti ada mula. Dan mesti ada sudah. Takkan tak ada mula, tak ada sudah. Abu Hanifah kata apa? Okey, kamu tengok pada jari kamu. Cuba tengok jari kamu, ada apa? Jari ya, ibu, jari tengah, ai jari apa dia ni? Ya tunjuk jari tengah, jari manis, jari kelingking. Okey. Sebelum jari ibu, jari apa? Ada permulaan tak? Tak ada. Selepas jari kelingking, jari apa? Tak ada. Jadi kat tangan kamu pun tak ada permulaan, tak ada kesudahan. Jadi mengapa kamu menafikan Allah tak ada permulaan, tak ada kesudahan? guna mantik tuan-tuan. Lah kali dia tak torah, dia kata okay lah Ha? Hang ni sangat okey aku tanya betul kalau hang betul-betul pandai Tuhan hang buat apa lah ni? Allah dah buat apa sekarang ni? Ha oh, tu dia. Dia hangat hati tu dia dia, dia, dia kalah kan? Hangat hati Allah buat apa lah ni ni? Allah buat apa? Apa kata Abu Hanifah? Masa tu dia duduk atas, atas mimbar. Abu duduk bawah aku nak jawab soalan aku lah kena nak tai hang tu bawah tak aku jawab dia bawah tak kena ha? <gat> kan ha itu kata okey aku tu bawah hang nak tai jangan jawab soalan aku Allah buat apa, -apa lah ni kan jadi sana Abu Hanifah -ap pun nak atas, dia tu bawah okey jawab dia dah Abu Hanifah -ap pun jawablah Allah telah meninggikan yang hak menurunkan kebatilan dengan Allah naikkan aku mimbar, waktu turun hang ke bawah itulah kerja Allah sekarang ni <laughs> ha, jadi tuan-tuan golongan etik ni dia tak berpijak pada bumi yang nyata itu masalahnya ha, sebab itu keimanan pada Allah tuan-tuan kita kena beriman keyakinan kita pada Allah Ta'ala hatta perkara ghaib yang disebut sebagai sam'iyat itulah yang menentukan seorang itu betul-betul beriman ke tidak hatta Allah pun ghaib malaikat pun ghaib hari akhirat ghaib Syurga nakal gaib, tuan Kita bukan nampak pun. Tetapi keyakinan itulah yang membezakan antara orang itu beriman dan kufur. Sebab itu isu Isra Mi'raj, isu akidah, isu keimanan. Satu, yang kedua beriman dengan perkara gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mula-mula <tuh> surah Al-Baqarah cerita dah. Ketika mana cerita tentang orang yang bertakwa? Siapa mereka itu? Alladhina yu'minuna bil ghaib Mereka yang beriman kepada perkara Perkara ghaib Tentu Baik Isu yang paling utama dalam Isra' Mi'raj Sebenarnya adalah solat Itu isu paling utama Kalau kita bincang apa pun Isra' Mi'raj Kalau kita tak bincang solat Itu bukan Isra' Mi'raj lah sebab dia ada tujuannya. Yang lain sampingannya. Perjalanan itu sampingan. Nabi solat dengan para ambiya itu sampingan. Nabi lihat uh, keadaan syurga neraka itu sampingan. Tapi tujuan utama Israq Merat apa dia? Tujuan utamanya. Allah nak bagi solat. Sebab tu nilai solat tuan-tuan. Nilai yang sangat-sangat tinggi. Sebab tu dikatakan solat ni mi'raj kita dengan Allah SWT. Nilai dia sangat tinggi. Dia bukan boleh main-main. Solat ni. Sebab tu solat ni kita kena jaga sungguh-sungguh. Sebab tu orang tanya kepada saya, solat ni ada pidah solat? Saya kata tak ada. Yang kata ada tu kaul minoriti sangat. Jumhur kata tak ada, Imam Syafi'i kata tak ada. Tak ada pidah solat. Sebab apa? Sebab solat ibadat yang tak boleh tinggal. Dia berbeza dengan puasa. Puasa boleh tinggal. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra Sesiapa yang sakit atau musafir dia dibenarkan buka puasa nanti dia ganti pada hari yang yang lain tiba-tiba dia tak dapat ganti dia mati so kena bayar pidiah sebab apa sebab ganti tu sebab dia dah tak dia tak boleh nak puasa ataupun walallazina yutiqunahu fiddatun ta'am miskin orang yang memang tak mampu puasa sebab tak mampu puasa mungkin kerana dia tua tua sangat Ataupun kerana apa? Kerana dia sakit yang tak ada harapan sembuh. Tiap-tiap hari kena makan ubat, kena makan ubat. Nak puasa macam mana? Tanya doktor bila sampai bila nak makan ubat? Doktor kata sampai mati. Kan? <guluh> Jadi memang tak boleh puasa. Bila tak boleh puasa, ada ruksah pada dia. Dia boleh ganti dengan Pedia Baik. Tapi semayang, solat. Ada tak cara nak tinggal semayang? Ada lah tak? Ada tak boleh? Aku tak lakak sakit sangat ni. Boleh tinggal semayang tak? Lah? Tak boleh. Aku musafir, boleh tinggal sembahyang tak? Tak boleh. Aku miskin, boleh tinggal sembahyang tak? Tak boleh. So solat ni tidak bukan ibadat yang kita boleh tinggal. Tak boleh. So nak cerita pidiah macam mana? Tu pun orang kita buat pidiah satu benda lah yang saya nak sebut tuan-tuan. Eh? Di sini ada lagi pidiah tolak tarik ada ke? Eh? Pidiah puasa tolak tarik ada Eh? Tak ada lah. Ha? Eh? kadang-kadang hak dia buat tolak tarik daripada awal tak sah dah sebab apa syarat pidiah bagi dia bagi pada fakir miskin hak terima tu hak tolak tarik tu siapa terima tu imam kan tu imam kan tu imam main surau main masjid naik volvo miskin tak mana dia tak layak pun terima pidiah oh dia kata dia wakil wakil kan siapa ada orang miskin kat situ orang miskin kau bagi dia tak bagi balik lah dia ambil eh? <laughs> ni bagi kau tu imam tu imam tolak balik ya? Eh? sebab dia bukan berkena pun dan dia miskin tak? Dia tak miskin. Syarat pidiah kepada fakir miskin. Dan pidiah ni bukan bagi pada asnaf tidak. Dia pada fakir miskin saja. Allah Ta'ala sebut dengan jelas dalam Quran. Tu imam tu bukan miskin. Dia tolak talik tu last sekali. Barulah last sekali baru bagi. Setelah dah kira dah cukup lah bagi. Bagi-bagi duk pakai beda dengan lejatan kuasa. Semua tak bukan miskin semua tu. Kan? Seorang Volvo. Seorang Mercedes. Seorang apa. Wellfire. <laughs> Jadi tuan-tuan. Nah, jadi makna kadang-kadang tak kena pelaksanaan itu baik jadi tujuan utama Isra' mi'rad adalah solat sebab itu disebut dalam kitab al-ibadah fil islam oleh syekh Yusuf Al-Aqardawi beliau menyatakan hebat tak hebat ibadat solat sekiranya nak dibandingkan dengan ibadat lain adalah ibadat solat difardukan di langit berbeza dengan ibadat lain yang difardukan di bumi Ha, ibadat lain Jibril alaihi salam bawa turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kepada Nabi tetapi yang kata ibadat solat Allah angkatkan Nabi sampai ke melepasi langit ketujuh untuk menerima kefarduan solat lima waktu sehari semalam sebab itu tuan-tuan selepas mengucap dua kali syahadah selepas kita beriman perkara pertama yang wajib kita laksanakan adalah solat Nah, sebab tu solat ni kita kena jaga sungguh-sungguh bukan sekadar kita anak-anak kita, keluarga kita, kita didik solat itu dengan cara yang terbaik. Sebab itu merupakan satu keutamaan. Tetapi solat yang dilakukan berasaskan berpaksikan akidah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sesuatu perkara yang perlu diambil perhatian dan juga pengajaran. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, jadi itulah antara isu Uh, secara ringkas yang saya nak sentuh uh, pada malam ni Dah pukul 9 lebih dah Jadi uh, sekadar itulah Saya nak buka pula kepada persoalan tuan-tuan Kita pergi sesi yang kedua Ada soalan kita jawab Tak ada soalan kita berhenti untuk solat insyaAllah <laughs> Jadi sebelum tu saya nak tengok dulu soalan malam ni ada tak uh, Lepas ni saya akan buka direct pada tuan-tuan Nak tanya soalan boleh Assalamualaikum Ustaz ni mudahnya seseorang itu buat live nak keluar Islam Dan akan menyebabkan ramai ikut trend itu minta saranan Ustaz pada wapa atau masyarakat nak elakkan anak-anak muda-mudi terjebak isu akidah ini sekarang ni fitnah fitnah live tu fitnah dalam tu memang banyak tuan-tuan bukan tekat yang tu yang macam-macam ada kan? Okay, yang nak murtad tu insyaAllah baru ni mufti uh, sahibus samaha Dr. Luqman mufti wulaihus ketuan dia telah mengeluarkan kenyataan untuk mengambil tindakan lah terhadap perkara yang berlaku itu cuma kita lihat ialah ini fitnah yang berlaku dalam media sosial. Siapa-siapa nak cerita apa dia boleh cerita. Siapa-siapa nak kutuk Islam pun boleh kutuk dalam media sosial. Ikut suka nak cakap apa, ikut suka nak tulis apa. Sebab tu kita kena bendung fitrah ini daripada terus berleluasa. Ah ha, kita kena bendung. Ha, maknanya kena kontrol lah macam mana cara nak kontrol tuan-tuan pandailah -tuan fikir macam mana nak kontrol kan sebab apa sebab kau tak kontrol mudah membina uh, minda masyarakat uh, minda budak-budak tambah-tambah yang tak matang lagi yang matang yang matang pun kadang sangkut juga. <tuk> matang, tak matang, tak tomato yang tak matang. jadi jadi kita latih anak-anak kita dengan pendidikan, dengan akidah tu daripada kecil lagi dengan solat itu kita bagi betul-betul briefing oleh elok ajak betul-betul insya-Allah mudah-mudahan dia dapat prevent diri dia. Ha, daripada benda-benda yang berlaku Di sekeliling tu yang kita sebut tadi Sebagai yang boleh uh, memberi kesan Pada akidah dan seumpamanya Baik tuan-tuan itu saja soalan yang ada Dalam whatsapp saya ni sekarang saya buka soalan uh, Kepada tuan-tuan sekalian Dipersilakan ha, Sebab ada hmm? Entah tak ada awal. Eh, SMS ke whatsapp Whatsapp eh Baik, kita tengok. Sila nombor apa? Tak ada pun. Hantar <laughs> nombor lain kot. Tak ada? Tak nah, ada? Ha. Aktifiti antikaf. Aktif. Baik. Aktiviti antikaf. Apa maksud antikaf? Al-i'tikaf itu al-mukthu fil masjid biniyatil ibadah. Duduk dalam masjid dengan niat ibadat. Sekurang-kurang i'tikaf, kata dalam mazhab syafi'i, kita masuk, duduk dalam masjid, kita niat i'tikaf, dapat pahala i'tikaf. Tetapi yang sunat mu'akat, sunat yang dituntut, i'tikaf 10 hari, 10 malam, pada bulan Ramadan 10 yang terakhir Ramadan sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak keluar masjid tu. No? Baik lelaki baik perempuan disunatkan kedua-duanya. Baik orang lelaki baik orang perempuan. Kalau ada suami isteri lagi cantik. Suami duduk tika depan, bini duduk tika belakang kan, belakang masjid. Jadi maknanya di situ apakah aktiviti, apa aktiviti apa-apa aktiviti ibadat semua boleh buat. Tidur pun boleh, makan pun boleh. Dalam masjid. Ah boleh. Sebab ah, ha? Siang malam lah di masjid lah surau ni kita tengok kalau surau yang yang kena dengan apa masuk masjid masjid ni adalah tempat khusus mana tempat wakaf yang didirikan solat lima waktu sehari semalam mana ada organisasi khusus lah ada tu imam ada tu wilayah apa semua memang dia khusus kadang-kadang surau kita ada macam-macam ada yang macam masjid macam tadi kita sebut kan ada yang jenis lima waktu pun tak cukup waktu lehok tak ada orang pakai kerja semua ha, so dia, tak, dia tak masuk lah kan dia jadi pergi musolla saja tapi kalau yang surau yang lima waktu betul-betul jaga memang elok ni macam masjid lah cuma tak ada Jumaat saja cuma kata para ulama lebih afdal di masjid yang ada Jumaat sebab apa sebab dia tak payah pergi keluar nak kena pergi cari Jumaat kan bila main waktu Jumaat bagi orang lelaki-lelaki lah orang pun tak apa lah kalau uh, kalaulah dia surau yang tak ada Jumaat tapi dia surau yang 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 beri maksud masjid dia kena cari masjid lain pula untuk pergi Jumaat ha, uh, itu jadi biar afdal dekat situlah lah uh, untuk i'tikaf dan apa aktiviti kita sebut tadi apa juga aktiviti ibadat pada Allah Taala kalau boleh masa i'tikaf tu jangan buat handphone uh, kalau buat handphone duduk whatsapp ya, tak ibadat lah duduk whatsapp jadi apa-apa aktiviti sebab apa Amal soleh ni ada macam-macam, betul tak? Disebut oleh uh, dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dia kata apa? Tanawu'an ajnasul a'mal litanaw'i waridatil ahwal. Amalan soleh ada macam-macam sebab keadaan kita pun ada kepelbagaian. Kadang-kadang kita suka baca Quran, ambil lah Quran. Kadang-kadang kita suka zikir, ambil lah zikir. Kadang-kadang kita suka solat sunat, ha kita perbanyak solat sunat. Jadi, yang mana yang kita minat, kita perbanyakkan sonok kita buat kan. Ha, jadi ada macam-macam. Sedekah, kita masuk dalam tabung sedekah. Ha, jadi apa-apa uh, perkara sebab tu Ta'rif itikaf itu al mukthu fil ibadah fil masjid binniyatil ibadah. Duk dalam masjid dengan niat ibadah. Ya. Yeah. Wallahu alam. Lain soalan? Hmm. Boleh. Hmm. Kalau dia memang menepati konsep masjid, dia yang penting dia wakaf, memang surau wakaf selama-lamanya akan jadi surau, dia tak akan bertukar lah sebab ada sengah surau sebab kita. Hari ni surau ke depan dijual jadi semakit dia panggil musolla kan, dia pinjam dia sewa hak orang, sewa, dia sewa kan. Ha, so tak boleh buat apa, apa lah Bila kau ambil balik Tak boleh buat apa, -apa lah ha, Tak boleh lah Itu, itu Dia panggil masalah je lah sebab surau ni istilah surau ni kalangan orang Melayu aja. Arab tak ada surau, Arab sama dengan masjid atau musalla. Tu aja. Atau masjid jamek. Masjid jamek tu semayang Jumaat. Kalau masjid saja tak ada Jumaat. Itu maksud dia. ni makna yang tepi jalan tu semua musalla lah. Di shopping complex musalla lah. Kalang sewa rumah taman tu jadi jadi surau musalla lah. Ah ha, itu. Jadi kalau, surau ni, nak surat -surat -surat itu kalau dia menepati konsep masjid tadi boleh Oh teknik kejap ada orang aja tak ada orang. <laughs> Musim cuti cerah. Ha, itu tak leh. Ya? Solat, ya? solat Jumaat pun sekali sekala aja ketika ada orang ketika tak ada orang. Ha, tak ada lah sebab dia tu temporary aja. Ada orang ada tak ada ni kita sebut ni memang tempat yang pemenan macam surau ni katakan contohnya dia pemenan lima waktu memang tak tinggal memang ada hierarki organisasi dia yang khusus biasanya kalau pemenan macam tu ada imam ada bilal apa semua kan yang ada tugas masing-masing lima waktu clear masjidlah tu dia dia tempat dia wakaf sampai bila-bila masjidlah tu dalam dalam konteks fiqh masjidlah tu cuma dalam konteks teknikal kita dia ada bezalah masjid dengan surau tu masjid ada bantuan surau tak ada bantuan kan pentadbiran surau di, di bawah masjid itu dia sub teknikal dia sub apa, apa, peraturan dari sudut uh, pentadbiran ha, adalah dia punya itu kita cerita ni dia sub fiqah dia sub fiqh maksud masjid tu macam mana hmm. Allahu'ala lain soalan tak ada Okey, jadi kita berhenti sekadar itu. Moga-moga insya-Allah sikit sebanyak yang kita bincang pada malam ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. dan juga moga-moga Allah Taala bagi kekuatan pada kita untuk kita terus beristiqamah insya-Allah di jalan kebaikan dan juga jalan ketaatan pada Allah jadi sekadar itu saja tuan-tuan uh, terima kasih kepada semua yang mengikuti perbincangan kita pada malam ini apa yang baik itu datang daripada Allah salah silap itu saya pun maaf sekian akul qawli hadha wa astaghfirullah li azimili walakum wa billahi taufiqul hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wa barakatuh rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wassalamu ajma'in Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhumah wa tafarukan نامي من بعده تفرقا معصوما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل اللهم اتنا افضل ما تؤتي عبادك الصالحين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم